Red. Wow! Orange. Whoa! Yellow. Green. Wow! Blue. Pink. Purple. Red. Wow! Orange. Yellow. Wow! Green. Blue. Pink. Blue. Wow! Green. Yellow. Orange. Red. Red, orange, yellow, green, blue, purple, pink. Red. Wow. Orange. Yellow. Green. Blue. Purple. Pink. Purple. Wow. Blue. Green. Wow. Yellow. Orange. Red. Violet. Brown. Pink. Violet. Orange.